Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera kepada yang berbahagia. Penceramah kita pada pagi ini, Profesor TS Dr. Ruzairi Abdul Rahim, Timbalan Pengarah CAD, Profesor Madya Dr. Alina Syamsuddin, Profesor-Profesor dan juga sahabat-sahabat sekalian. Alhamdulillah pada hari ini bersama kita lagi di dalam wacana ilmu Research-led Innovation in Learning and Teaching. Bagi memulakan majlis, ada baiknya untuk kita membaca suratul Al-Fatihah bagi memohon keberkatan agar majlis kita dirahmati olehnya. Bismillah. Amin ya rabbal alamin. Di sini juga ingin saya sampaikan salam yang berbahagia Profesor Azmi Kamis. Beliau mohon maaf kerana tidak dapat bersama-sama kita pada pagi ini di atas beberapa urusan yang tidak dapat dielakkan. Namun kita bersyukur bersama Profesor TS Dr. Ruzairi sudi untuk bersama kita pada pagi ini untuk berkongsi tentang bagaimana sebenarnya beliau mengarahkan pengajaran beliau ke arah penyelidikan. Dan saya kira benda tu apa yang difahamkan, beliau tak pernah lagi kongsi kat mana-mana seminar Prof. Betul jadi saya kira dia lebih kurang macam sambil kita menyelam, sambil kita minum air. Dalam konteks ini saja. Tanpa melengahkan masa, saya jemput yang berbahagia Profesor TS Dr. Ruzairi untuk sesi perkongsian ini. Silakan Prof. Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. So terima kasih penerusi majlis. Okay. So terima kasih kepada semua yang hadir. Cuma saya nak tanya, ada yang daripada luar UTHM tak? Ada? Tak ada? Okey. Semua nak tahu sebab ada jemputan daripada luar UTHM. Okey, seperti Dr. Dora beritahulah, sebenarnya pada saya tajuk ni susah. Nanti saya terangkan kenapa tajuk ni susah. Sebab mereka approach saya 2 kali. Kali pertama saya diam je. Saya tak reply pun email dia. Dan kali kedua dia datang, okeylah saya cuba. Sebab tu je lihat tarikh tu 14 hari bulan. Sebab 14 pun saya rasa saya tak confident nak bagi lagi. So saya rasa apa ni kita tunda lah, saya kata. Saya tunda lah. Lepas ni hari ni nak tunda dah tak boleh lah kan. So kena jugalah hari ni. Research-led innovation in learning and teaching. Tadi orang ada beritahu saya, yang mana dulu? Learning dulu ke teaching dulu? So saya pun tak sure yang mana satu. Saya tajuk ni UTHM yang beri. So bila saya memang suka buat digital banner ni lah. So saya buat, saya war-war lah kepada semua. So sekarang saya dah terperangkap lah. So orang ni suruh pergi, orang ni suruh pergi, suruh beri, so share. Sebab saya beritahu yang saya nak bagi ni ialah tak dalam buku lah. Most is sharing saya punya experience. Kalau rasa boring atau tajuk dia tak kena, so boleh keluar, tak ada masalah. Saya just share je saya punya. Sebab saya hanya yang mana ada dalam buku ni cuma definasi-definasi sikit-sikit lah yang saya cuba cari. Most of the contents yang part yang pertama saya ada sikit definisi yang saya dapat daripada internet dan sebagainya. Dan selepas tu saya akan tunjukkan video. Mula-mula ada satu video tentang apa yang rata-rata nampak kat atas ni lah. Kalau electrical, bidang electrical dia tahu apa benda ni. So dia adalah capacitance. Kalau macam mana pula capacitance dia jadi macam tu, nanti kita terangkan. Macam mana saya ubah suai capacitance. So kalau semua tahu capacitance tu mesti ada 2 plate kan, kalau nak berfungsi, plate 1 dan plate 2. So bagaimana pula plate 1, plate 2 tu boleh jadi macam ni. So nanti kita terangkan lah. Dan ada video ni. Lepas tu ada video tentang bagaimana saya bentuk seorang pelajar daripada nothing kepada juara 3 minute teaser dunia lah, UTM punya. So kita akan lihat video dia. Pelajar tu nothing at all.
Okay. CPA dia 2.4, 2.3 sahaja. Dan bagaimana dia buat master dengan saya, dia buat PhD dengan saya, now dia ada staff UTM lah. Okay, so kita share. Dan lepas tu ada juga tentang bagaimana saya masukkan elemen research dalam pengajaran saya. Okay. Makna dia orang kena buat paper, kena buat artikel dan sebagainya tanpa additional hours kepada subjek mereka lah. Dan akhir sekali saya akan lihat satu projek saya. Semua orang ingat tak ada bus express yang accident, Sunny Express accident kat Ipoh 5-6 tahun lepas, di mana bus 2 tingkat. Jadi di mana daripada accident tersebut, saya and student dapat come out dengan satu benda lah. Dan kita akan kongsi, ada video dia. Dan akhir sekali bagaimana satu projek besar, okay, yang sepatutnya is electrical, dijadikan as a social science or as a pengajaran lah. Dan saya akan tunjukkan bagaimana saya buat PBL. Dulu is PBL, problem based learning. Okay. Okay, itu saya punya contents. Pada asalnya saya cakap Puan Su, saya kalau bagi talk ni 10 minit dah habis. Tapi bila saya buat slide dah, sebab dia tandru, so tak silap saya ada 50 slide tu, tak silap saya lah. So dia dah jadi lama lah dia saya rasa. Tapi taklah sampai 12.30. Mula-mula saya tengok masa yang CAD beri saya 8.30 sampai 12.30. Saya tu wah banyak lama nak cakap ni saya kata. Dah lah tak ada minum kan. Okay, research lah innovation in learning and teaching. Kalau siapa nak tanya in the middle boleh, tak ada masalah. So kita ada Dr. Effendi, PNC dan juga Prof. Abu kat sini lah. Ini semua hebat-hebat. Sepatutnya dia orang lah body talk. Okay, sikit background tentang saya pada yang dah tahu. Okay, yang tak tahu mungkin background saya. So saya datang daripada UTHM. So fakulti kejuruteraan elektrik, FKE. 1992 saya habis PhD. Saya mula PhD lah 2000 sampai 2006. Okay, saya masuk 1992 as a tutor sampai 2006. Dan lepas tu saya dipindahkan ke Research Management Center UTM lebih kurang 10 tahun as a timbalan penarah di mana di situ saya involve as a task force atau strategy maker for research university for UTM lah. Saya bawa gambar ni sebab saya bila saya pindah, saya akan bawa semua sijil-sijil saya. Sebab biasa kat UTM dia punya partition dia adalah softboard. So you boleh gantung sijil you belakang ni. Sebab saya suka tengok. So meja saya biasa depan. Meja saya macam tak Prof. Abu duduk lah. So every day saya boleh lihat sijil saya. Okay, saya ada lebih kurang 45 sijil penyelidikan lah. Okay, research exhibitions. So you name it sajalah. Saya pernah MTE, ITEP, Percipta, Geneva, Brussels, mana lagi saya pernah tanya, Impact, UK. So ada kat situ lah. So saya suka lihat Korea, so medal saya semua ada kat sini. Sama juga dulu saya pergi Geneva 3 kali. Sebab masa saya pergi Geneva, saya beritahu staff UTM RMC yang ikut, saya kata saya akan pergi sehingga saya dapat bawa balik piala ni. Saya nak piala tu, saya kata. So kali ketiga saya pergi, saya dapat bawa balik lah piala tu. Dan lepas tu saya tak perlu pergi lagi lah, saya kata. Okay, so nanti mungkin ada cerita tentang piala tersebut lah. So that is my background. Tapi dekat UTHM saya tak boleh tampal sijil ni sebab dia batu. Kecuali dibenarkan saya untuk ketuk lah, untuk drill. So tak dibenarkan drill, so saya boleh bawa 2-3 sijil sajalah. Tu sijil ni ada dalam kotak bawah tu lah. Okay. So 2016 sampai 2019 saya seconded ke SLT NCPI ke UTHM. So dah 12, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Oh dah 16 bulan lah. So ada dah 16 bulan. So saya ada lagi 10 bulan lah, 20 bulan.
Okay. 36 months saya tendered to UTHM. Mulai 1 bulan 12 2016 sampai 30 November 2019, 3 years. Okay, saya pernah menang Top Research Scientist Malaysia 2013. Okay. Sikit tentang diri pencapaian saya lah. Saya ada jurnal lebih kurang 270 articles, conference 128, buku saya ada 13, dan sebahagian daripada buku ni ada related dengan apa yang saya nak terangkan. Book chapter, research monograph, H-index saya sekarang ni 20, patent, IPR, grant dan lain-lain. Okay, that is sedikit tentang pencapaian saya lah. So kalau dekat UTM semua saya dah menang lah, kecuali satu. Saya dah pernah menang tokro penyelidikan, tokro penerbitan, tokro harta intelek, 3 anugerah kualiti UTM, anugerah inovasi, anugerah mampu berkaitannya radis. Kalau you lihat kat situ, ada satu tokro yang saya tak pernah menang. It's a tokro pengajaran. Sebab tu saya tak confident nak bagi talk hari ni. Sebab saya bukan pengajaran saya tak ada. Sebab bila saya balik tahun 96, saya terus dilantik sebagai ketua jabatan kawalan kejuruteraan kawalan dan instrumentasi. So saya involve pentadbiran tahun 96 sampai sekarang. So teaching saya tak banyak buat sebab saya banyak ke research base. Okay, after 8 tahun as a ketua jabatan, saya diminta ke RMC. So benda tu beralih ke sana lah. So mungkin kalau apa yang saya cakap ni tak betul, then minta maaf lah. Tapi saya just share my experience. As kawan-kawan saya kata, it's a university of life lah. So you tak boleh dapat kat mana-mana. So you boleh dapat daripada experience experience lah. Okay, so first degree saya daripada Sheffield City Polytechnic, Electronic System and Control Engineering. PhD saya daripada Sheffield Hallam University, Electronic Instrumentation and Engineering. Sekali lagi you lihat situ, saya tak ada master. So one of the steps tu saya tak ada lah. So saya pada first degree saya terus ke PhD. Dan area of expertise saya more on proses tomografi. So siapa yang tak tahu what is a tomography, mungkin dia boleh Google lah what is a tomography. So terlibat dengan beberapa sensor, optical sensor, ultrasonic, capacitance dan lain-lain lah. Okay, my IPR ada 7, patent pending dan seterusnya. Ini beberapa projek atau gambar daripada projek saya lah. So saya cuma nak bawa yang ni dulu. So sebelum ada video, okay. Ini ialah Vehicle Security System via SMS tahun 1994. So yang ni yang menang piala tu kat Geneva. Okay. Tahun 92, 93 sistem ni tak wujud. Okay. So bila you bawa ke Geneva, mereka kata is a good system lah. Tapi sekarang dah banyak. Okay, sekarang dah banyak. So moral kat sini, macam mana idea ni timbul? Sebenarnya idea ni datang daripada is a budak-budak. Okay, sebab tu saya kata kalau you nak buat research, tak mesti you pergi jumpa saya. Prof, apa idea nak buat research? You boleh jumpa budak-budak sekolah, you boleh jumpa budak-budak 5-6 tahun. Macam mana idea ni datang? So tahun 92, 91, 92 saya tak ingat, 92, 93 lah. Sebab ni menang tahun 96. Masa tu saya ada di, tak silap saya dekat Giant lah. Giant beli barang. So alarm kereta bunyi. Okay, alarm kereta bunyi. So ada berapa budak-budak sekolah. Biasalah budak-budak sekolah dia suruh naik basikal, dia jalan-jalan kat Giant dan sebagainya lah. So dia cakap, kau tengok kereta tu bunyi dia kata. Tapi tak ada orang buat apa-apa pun dia kata, kereta tu bunyi. Lepas tu kawan dia seorang cakap, kenapa kereta tu tak beritahu tuan dia, dia berbunyi?
Logik tak budak cakap? Kenapa alarm tu bunyi, tuan dia tak tahu? Itu maksud dia lah. So saya dengar benda tu. So saya terfikir, betul juga budak tu cakap. Kenapa alarm tu bunyi, kereta tu bunyi, orang tak tahu. So saya balik, saya set up saya punya team dalam masa, saya ambil student latihan praktik lah sebenarnya. It's a 12 weeks punya job. Saya kata, you buat something. Okay. So kita rekakan dengan microcontroller dan masa tu kita guna Nokia 3110, tak silap saya tu 2110. So bila alarm bunyi, dia akan send SMS daripada owner. So owner tahu kereta dia berbunyi. That is initiate that project. So daripada idea budak-budak tadi, you boleh bawa kepada satu idea yang besar. Okay. Bila saya bawa ke Geneva, masa saya pergi Geneva, saya dikendaki di Geneva sebab saya ada 3 produk masa tu. Produk ini dan produk ini, tak silap saya. So UTM kata you ada 3 produk, you pergi. So kalau kat Geneva, dia difference. So dia ikut boost. Kalau kat Malaysia, 1 boost boleh 3 produk. Kat Geneva, 1 boost, 1 produk. So you kena jaga 3. So bila saya minta pembantu, UTM kata tak boleh, you kena pergi seorang sahaja. So saya pergi seorang, saya kena jaga 3 boost. Dan boost yang ni, sebab saya tahu it's very simple, saya tak duduk pun. Sebab saya segan nak duduk situ. Very simple project pada saya. So yang ni complicated kan, nampak complicated. Tapi di sebaliknya berlaku. Okay. Ramai pengunjung yang nak tahu tentang ini. Termasuklah association motoris Geneva yang bagi piala tersebut lah. So dia minat dengan ni. Okay. So moral dekat sini is daripada pelajar, daripada budak sekolah menengah ke, budak sekolah rendah, you boleh create project dan you boleh masukkan dalam teaching pun sebenarnya. That is saya punya pendalaman. Okay. Saya bawa dulu satu video kat sini. Video ni tentang apa you nampak kat depan ni. So video ni tentang electrical capacitance tomography. Sebab dia related. You tengok video ni, nanti akhir sekali saya akan relatekan macam mana video ni dengan project ni you buat as lab base ataupun learning punya atau teaching punya bahan. So video ni diambil semasa ITEC, semasa Inatex Research Exhibition dekat UTM. So diambil oleh patent agent. So you boleh lihat. My first degree is from Sheffield City Polytechnic in Bachelor of Electrical Engineering. After my first degree, direct to PhD. So I'm doing PhD in Sheffield Hallam University, Electronic Instrumentation. My PhD is specific on flow measurement on process tomography. This one we call is electrical capacitance tomography, ECT. Okay, tomography means slice. Means that if you have the pipeline, you want to see inside the pipeline, you didn't cut the pipeline. You can see you can see what happening using the sensor. Okay, this one is electrical capacitor sensor. So the principle is on the permeability of the liquid. So in this system, if there's a mix between water and oil, so the system can quantify what is the percentage of water and percentage of oil. Usually in the palm oil industry, for example, at the end of the process, they will take the oil and just throw away the water. But sometimes what they throw away in the water, flush away, there's the oil. So if we can recycle again, then we can make a lot of money from the waste. Okay, you can say the blue one is the oil and the red color is the water. So we are using the capacitor sensor. Okay, we know that a capacitor sensor is on the principle of permeability. Okay, then our signal conditioning, we design ourselves the signal conditioning. The hardware is from Malaysia and we reconstruct the software also from Malaysia. So 100% of the technology is from Malaysia. Let's say they want to use it. If anything happen to this system, we can repair ourselves. No need to just call US, we have problem and so on. There is a lot of research on the electrical capacitor tomography. Our technique is our electrodes
and the signal conditioning is in the same plate. So you can see this is the signal conditioning, and at the back is the sensor, the electrode. That is the idea. The target is industry mainly on the palm oil. We try to help our palm oil industry. That is our idea. That's why recently we go to one of the factory in Selangor to see what is the real problem. Okay, they say there's problem with pork, for example, the mixture of oil and water. So we try to develop one. Okay, we show that the system capable to measure oil and water. So, but the system is still on prototype, lab prototype. Okay, we are collaboration with Nuclear Malaysia now. So Nuclear Malaysia will test on the full scale. Full scale, what is the temperature dependent, what is the humidity. Then after that, if we see is perfect, then we can go and try on in the industry. Okay, so tu just sub background of the system yang saya pernah buat. Okay, my student buat lah. So kalau you nak tahu student saya, dia ada kat sini lah. Nanti you cari lah student saya kat sini. Siapa dia? Okay, just some definasi yang saya dapat. Kalau tak betul minta maaf lah. Ni saya dapat daripada web dan sebagainya lah. Okay, so what is research-led innovation in learning and teaching? Okay, reflect and make use of the teacher disciplinary research to benefit student learning and outcomes. So ataupun sebaliknya lah. So makna you punya expertise, you embedded dalam kita punya pengajaran dan kita boleh ngajar kepada pelajar. Tak mestinya kita ambil satu subjek khas. Kalau contoh saya kena ambil proses tomografi. Boleh juga kalau you nak buat subjek elective proses tomografi. So tapi dia additional kepada apa curriculum yang dah ada. Tapi kita boleh embeddedkan apa yang kita ada atau apa yang saya ada dalam pengajaran saya. Kalau saya punya bidang is electronic engineering. So kebanyakan subjek yang saya ajar is related dengan sensor development. Okay, sama ada tahun akhir ataupun master level. So kita boleh package our disciplinary theories, method, concept, norms for the student learning. So nanti saya terangkan bagaimana saya buat lah. Okay, so implication of reciprocal view, sama ada research kepada teaching, curriculum design, pedagogy, atau teaching kepada research staff yang ada dalam pengetahuan tentang research. Ini benefit nanti saya akan terangkan pada akhir nanti. What is the benefit kepada research like innovation in learning and teaching. Okay, saya tak nak tunjuk yang tu lah. Okay, sekarang ni saya tunjuk satu video tentang Dr. J. Suman Puspanadhan. So di mana dia menang 3 minute thesis di peringkat world di Tasmania. So background student ni asal dia adalah dia first degree project studi dia dengan saya, project tahun akhir dia dengan saya. Okay, then saya nampak dia tak perform lah. Dia tak ada kat sini, boleh lah saya cakap. Itu masa saya buat dekat UTHM pun dia ada, tapi saya cakap juga. Pada saya dia tak perform sebab dia 2.4, 2.5. Okay. But pada saya dia hardworking lah, mungkin sebab background dia, so dia tu. Then after dia finish degree, dia hilang. Okay, dia hilang, saya pun tak contact dia, tapi nasib dia mungkin baik apabila pada tahun 99 ke 98 masa tu Mosti memperkenalkan e-science. Okay, kali pertama. So saya masa as a ketua jabatan, saya just apply, saya dapat 3. Okay, saya dapat 3 dalam e-science. Okay, so tak banyak, 100 lebih je, 139 sebab saya dapat hint kata kalau you mohon bawah 150,000 you akan mudah dapat lah. Okay, so saya mohon langsung bawah 150, so saya dapat 3 serentak. So bila dapat 3 serentak, my problem is siapa nak buat.
Okay, that's why saya mula mencari student saya. So saya contact J, so dia setuju. But ada another problem. J tak boleh daftar as a research student sebab CPA dia 2.5. Okay, so syarat dia mesti kerja dulu as a RO, baru dia boleh daftar. So dia work as a RO lah, research officer dahulu, setahun baru dia daftar as a master students. Okay. So dia work, dan masa tu kita nampak saya boleh develop dia lah, nampak dia nak. Okay. Dia develop dia ambil master, dan lepas tu dia terus sambung PhD pun dengan bayar sendirilah daripada grant. Lepas tu dia dapat my brain, tak silap saya lah. So kita lihat, bila you tengok dia punya presentation ni, seolah-olah dia ni memang terror lah. Okay, cara dia cakap. Tapi sebenarnya dulu dia daripada bawah. So dia as a student nothing, tak ada apa. Kita develop dia, kita ajar dia, tapi dengan ada both way lah. Dia pun nak belajar, dia nak belajar. Dan akhirnya apa yang dipresent ni boleh lihat kematangan yang dia ada. So kita share video 3-minute video ni dengan semua lah. I remember a couple of years back, I used to suffer from severe headache, and my doctor told me to go for MRI scan. You know, this huge machine with a tunnel in the middle of it. So what they did is that they put me inside this tunnel and they left me there alone in the room. After a while, the doctor came in back with his hands with some reports and some slice images of my head. And then he started to explain to me about what's happening to my head, without even touching my head, without slicing my brain, thank God. But yet, he get to explain to me in detail about what's happening inside my head. I was like, wow, what kind of magic is that? What kind of technology is that? Can I use this technology to solve other problems? By the way, this technology is called tomography. Now we have a similar problem here in the engineering line, such as oil and gas, palm oil industries, and other related fields, whereby you will have a pipeline, maybe up to a couple of miles in length. And inside this pipe, you will have a mixture of oil, water, and gas flowing at certain speed. Now, currently, engineers are using flow meter to monitor this process. But when problem happens, such as leakage, blockage, engineers will get headache, because they have to slice the pipe to find out what is happening inside. Now, to do so, obviously, you need to stop the production. Whoa, wait a minute. Did you just say stop the production? That's the worst nightmare in industry, because every second, you are losing money. And we are talking about a lot of money. What if I can end this nightmare? Over the past 2.5 years of my research, what I did is that I innovated the idea of tomography from the medical line into the engineering line by developing this mini MRI system. Not to scan human, but to scan liquid and gas composition inside a pipe without having the need to slice it. The secret behind this research is an open secret actually, is to use ultrasound to detect oil, water, and gas, and to interpret this information as images, because people say a picture shows 1,000 words. Let these image results provide you the thousands information you need to know about your pipe. To make things easier for the non-experts to benefit from my research, I designed this system to be portable and simple, so that even the layman will learn how to use it in just 3 minutes. Last but not least, if I have a headache in the future, and you need to go for MRI scan, hopefully you get a new idea for your second PhD. I'm Jay Suman from UTHM, from Malaysia. Thank you for listening. So Jason, in 5 years' time, where is your program? Where is your... 5 years' time, huh? Hopefully I graduate first. Well, I intend to further my postdoc actually, and yeah, I switched this technology from the medical line to the engineering line. Maybe perhaps I will switch it back to the medical line, but not for MRI, but maybe to measure blood flow maybe, to make it more smaller size, smaller scale, to fit in, maybe you can have it one in your house. Who knows? Yeah, something like Thank that. you very much. Very ambitious. Dr. J. Suman I remember adalah staff di fakulti FBME Bio
medical di UTM di UTM lah. Okay. So dibuat, sebenarnya orang lain pun boleh bentuk pelajar pada saya, but tak tahu, mungkin cara saya berbeza, ataupun mungkin ada kawan-kawan buat cara yang sama. So bila dia register as a PhD, so first dia punya task dia adalah 1000 papers in 3 months. So student tu kena baca 1000 papers dalam masa 3 bulan. So dia kena senaraikan pada saya paper-paper yang dia baca. Okay, bermakna saya monitor student tersebut lah. Then at the end of 3 months, dia kena buat review papers. That is must. Okay. Dan saya monitor student saya masuk and keluar makmal. Saya guna RFID lah. So bila dia datang, dia kena touch pada sistem saya. Bila dia balik, dia kena touch keluar. So malam nanti dia sistem upload Excel. J. Suman berapa lama dia ada kat makmal. Okay. 2 jam saja, 3 jam. Tak apa, saya tak kata dia mesti ada 8 jam. Sebab masa saya buat PhD pun, saya tak ada 8 jam kat lab. So masa saya buat PhD pun, saya pergi jalan kaki ke Sheffield Hallam tu pukul 6 sampai pukul 7 pagi. So my supervisor pun dah ada pukul 7 pagi. So tengah hari pukul 1 saya dah balik. So saya tak pernah duduk sampai petang. Okay, macam saya pernah cerita lah. Sebab pukul 1.20 tu ada home and away saya nak tengok. So home and away, kalau you all tahu home and away lah. Siapa yang pada UK atau siapa yang dapat Unifice dekat Australian line channel tu masih ada lagi home and away lah. Okay, so makna apa yang penting bagi saya ialah bila ada di makmal mereka buat kerja, bukan bercakap. Quality of time. Masa saya di Sheffield dulu, saya tak boleh bercakap sebab orang sebelah saya Poland. Di Inggeris dia pun saya tak apa faham sangat. Okay, yang depan tu pun daripada Iran, Iranian lah pun is not English dia pun ialah macam kita cakap ayam dan itik kan. So better semua concentrate dengan kerja masing-masing. That is apa yang saya cuba terapkan inside my lab lah. So we monitor the student. It's not semua student, not all my student can adapt to my way lah ataupun secara saya. Kalau dia tak boleh, dia boleh keluar pada sistem saya lah. Ada 2-3 orang yang kata dia tangkup ini, dia nak resign ataupun nak buat dengan change the supervisor. Yes, you can, tak ada masalah. Okay, but kalau you want with me, then that is the rule. Okay, that is my rule lah. So tak tahulah kalau you all macam mana. So tapi kena pedas student, jangan takut student lari, nak lari lah. Okay, so that you need to orang kata monitor the students. Okay, kalau saya, if I'm not monitor J. Suman, so dia tak jadi macam ni lah. Pada saya lah, tak tahulah dia cakap apa. Mungkin dengan Helmi dia cakap lain. Okay, so but that is J. Suman. Okay, kita move Okay, bila you buat research, so yang ni saya ambil daripada Prof. Fauzi, TNCPI, UTM punya slide. Saya share dengan you all. Okay, research beyond the norm. What is next for you? So biasanya bila kita habis PhD, kita kena mengajar dan sebagainya. That is norm. You punya loading saya tak ingatlah berapa. Okay, tapi you ada kat sini. That you start kat situ. Saya pun start kat situ. Okay, semua orang start kat situ. Then you akan move. Okay, sama ada you mengajar ataupun tidak, you kena explore. Saya balik-balik saya kena ajar sistem kejuruteraan elektrik 1, tak silap saya. Kan masa saya mula mengajar tu saya baca tau nota. Ya, ada lagi staff UTM sekarang ni ada yang ex-student saya. Dia cakap, Prof kali pertama masuk Prof baca nota je. Memang sebab saya tak ada pengalaman mengajar. So saya pinjam nota daripada staff lain, dan saya ubah state apa yang saya faham, dan dalam kelas saya baca je. That's my first experience lah. So you explore. Okay, you kena explore. Masa tu pun tak ada research lagi. Okay, tapi you dah ada PhD. We have the PhD certificate. Then
you explore, then you akan mula pergi kepada divergent stage, di mana you akan beritahu, you akan mula faham. Satu subjek yang you ajar, you mula faham. Dan you boleh relate subjek yang you ajar dengan apa yang research yang you ada. Okay. Saya mula ajar dengan basic tahun 2, tahun pertama punya punya stage lah. Tapi sebab saya minat menulis, so saya boleh buat banyak buku. Macam mana saya faham tentang subjek tersebut. Dan bila 2-3 tahun, 2 tahun ke setahun setengah, saya mula ajar Chancellor and Transducer. That is the final year. So Chancellor and Transducer is a field yang sama dengan saya punya research. Saya guna sensor banyak. Dalam PhD saya guna optical sensor. Okay. Sebab tu saya cakap dengan semua, dan buat first degree dan lagi susah daripada buat PhD. Buat PhD senang je. Mana tak senangnya, saya punya PhD, optical sensor kan, you ada transmitter, you ada receiver. So bila partikel tu jatuh, dia akan cut off signal, betul, cut off light. So daripada 5 volt, you akan dapat 3.8, 2.8, 2.1 kalau jatuhkan gula lah contohnya. So voltage yang hilang tu, you boleh buat image reconstruction. Buat image reconstruction, you boleh buat draft. You buat draft, akhirnya you boleh analisa draft tu, you dapatlah PhD. Kalau you buat undergraduate, itu dia satu semester 18 kredit, lepas tu ada exam. PhD tak ada exam pun, kan YBhg je. For me lah, untuk pada saya lah. So first degree, master dan PhD. Dan sampai sini you dah tahu dah, it's your subject, you dah expert satu subjek, and you boleh relatekan apa yang PhD you ada. Okay, knowledge yang you ada. Then you boleh move kepada fundamental study, you boleh tajamkan ataupun sharp you punya bidang. You boleh jump to the next curve, is a convergent stage. Di mana kat sini you dah mula, tadi you dah divert, bila you divert you boleh focus. Okay. Okay. You dah boleh focus, mungkin you focus you dah tak sama dah dengan PhD you. Okay, kalau tadi saya buat optical sensor, now saya mula divert kepada electrical capacitance. Optical sensor, ECT, ultrasonic, so you mula ke arah sense, betul-betul pure sensor. Okay. Then you mula attract collaboration. Okay. You jadi researcher dan seterusnya lah. You boleh jadi champion. But yang penting kalau relate dengan apa talk saya kat sini, biasanya you akan mula yang kat atas ni. Okay. So you as a start, you as a rising star, semua orang yang balik PhD dia adalah star, dia adalah bintang, sama ada boleh dijilap atau tak boleh dijilap. Okay. Atau dia tak nak dijilap. Okay, tak tahulah. Then dia mula explore. You need to explore. Okay. You need to strategize yourself. Okay. Saya still nak balik pada report card saya lah. So bila saya perkenal report card dulu, semua orang kata, apalah TNCPI ni, TNCPI baru ni, dia ingat kita budak sekolah ke nak buat report card. Tapi pada saya okey, sebab saya tak suruh you all tiru, saya cuma bawa pengalaman saya, sebab I have my report card. So saya monitor myself. Bulan ni berapa paper saya, bulan ni berapa buku saya, proposal saya dan sebagainya lah sebenarnya. That kalau you monitor yourself, so you tahu kat mana you berada. Okay. So you boleh relate benda tu kepada pelajar juga. Sebenarnya pelajar saya kata you need the report card. You belajar bab pertama, apa you tahu, you boleh write saja. That's why my research student 1000 paper every 2 weeks dia kena jumpa saya. Dia tak mesti menghadap saya. Okay, tapi dia kena bagi maklumat kepada saya, some short report, apa dia dah buat. Okay, daripada report tu lah saya boleh tulis paper. Sama ada dia tulis ataupun saya tulis. So my student no need to datang jumpa saya, tengok muka saya, tak. Dia boleh, ramai student saya ada kat Unimap, dia tak pindah, dia buat kat Unimap. So dia cuma datang pada hari tertentu. Okay, but we need to monitor. So you are rising star, you explore, you mengajar, you mula divert atau mula lihat bidang-bidang yang tertentu. Okay.
kita masuk pada next. Okay. You balik, okay, then you kena mengajar. Bila you kena mengajar, you akan melibatkan beberapa assignment kepada pelajar. Okay. So you nak buat assignment apa? Yang paling mudah, tanyalah orang sebelah. Tanya, doktor punya assignment apa? Boleh pinjam tak? That the easiest one lah. Okay. But you can create yourself. Assignment apa nak bagi students? Dan sebab mungkin saya more on research base, sebab saya suka tengok kan, saya cuba tengok. Sebab tu bila saya tengok air pancut UTHM kan, you punya fountain. So saya selalu tanya, fountain tu untuk apa? Fountain tu untuk apa? Ada orang tahu tak fountain tu untuk apa? Untuk cantik-cantik saja malam-malam ada lampu ke? Kalau dulu saya kecil-kecil, saya berasal daripada Muar. Kat Muar tu ada satu fountain. Malam-malam dia bercahaya. So malam-malam nanti saya family round lah, nampak fountain tu ada cahaya. So bila saya dapat fountain tu, saya attract lah fountain tu. Saya tanya fountain tu untuk apa? So mereka jawab fountain tu adalah untuk air tu berderak, okay, supaya tumbuhan tak tumbuh lah. Betul Betul kan? So saya tanya balik semula, kalau macam tu, kenapa tadi hujan lebat fountain tu masih ada? Kalau hujan lebat, air tasik tu tak berderak ke? Saya tanya. Berderak. Kalau berderak, kenapa fountain tu tak tutup? Sebab saya tahu power of the fountain tu lebih daripada 1000 watt atau 2000 watt untuk apa? Motor yang kat bawah tu. Okay. So dia kata kalau nak tutup, orang kena pergi kat situ tutup switch. Nanti bila hujan berhenti, dia buka. So saya create team. Saya kata you buat sensor je. Bila hujan dia berhenti, bila tak hujan dia apa? Dia terbuka, dia on balik lah. So tu FKEE yang sedang buat lah. So saya tak tahu stage macam mana. So last saya tahu dia dah present kepada PPH. So that is the idea. You nampak, you buat. So NABC, ada siapa-siapa boleh explain NABC? Mungkin ada yang dapat WhatsApp saya, dia dah tahu tu NABC. So NABC ni daripada SRI, Stanford Research Institute. So saya dihantar ke SRI oleh UTM untuk kursus dengan mereka. So SRI ni adalah dia membiayai research. Dia adalah angel, apa angel lah. So yang mouse, you pakai mouse tu ialah datang daripada SRI. Dan dia invest banyak, tak mesti dia invest tu dia berjaya. So dia invest, dia gunakan NABC, di mana you all pun boleh gunakan NABC. Okay? Especially dalam mini project for example. Okay? Dia more on the value proposition. N is need, that propose the way to use resources. A is approach, B is benefit, C is competition. Okay, saya akan bawa satu projek di mana saya buat NABC. That's kalau student tu dengan saya, bila saya create mata pelajaran, so saya ajar mata pelajaran, biasanya saya tak akan bagi tajuk very specific. Saya bagi tajuk katalah sensor je contohnya. Okay, so you write out dengan sensor. So dia nak mula dengan sensor tu, dia kena create NABC. Kenapa dia nak pilih sensor tu? Approach dia macam mana? Okay, then lepas tu benefit dia apa? Okay, so benda tu saya bawa NABC. Mudah aja sebenarnya. Need, approach, benefit, competition. In fact, you boleh create lain pun boleh. Yang ni SRI buat. Dan dijual dia punya the way dia buat ni dijual. UTM kita bayar 1.6 million. Termasuk saya kena pergi sana khusus dengan SRI lah. Okay. Untuk belajar tentang ni lah. Okay, ni contoh. Okay. Saya buat contoh in general lah. Nanti you all kena kalau you all jual matematik, tak tahulah macam mana you nak relate dengan matematik pula nanti. Value proposition, NABC. Kamal, I understand you are as hungry as I am. So need, dia ada need dia nak kena makan. So keperluan dia. Let's go have lunch at the Makjah restaurant. Ni approach dia. Kena pergi makan dekat Makjah. Okay. Kalau you all ada macam tempat lain, you cakap lah. Sebab saya kat sini, saya tak pernah pergi makan tengah hari. Sebab tak ada orang nak bawa saya kan.
Tak ada, saya duduk dalam bilik saya dengan sebiji apple, dan 1 jam itulah saya boleh buat paper. Saya kunci pintu, so puan Su pun tak boleh masuk, dia tak boleh kacau saya sampai saya buka pintu. Okay, so saya buat. Sekali je saya pernah keluar makan, tapi saya keluar makan sekali, RMC punya staff bawa saya ke Taman Maju, tapi saya rasa penat sangat bila saya keluar makan. So better saya duduk dalam bilik je lah, saya dalam office. Saya boleh buat kerja. Okay, restaurant approach, instead of restaurant Taman Tropika competition. So dia ada tak makja approach dia, ataupun dia nak beri Taman Tropika, that is competition. Ini paling mudah saya nak relatekan lah. Because the cost of makja restaurant is a great food, quiet, we can continue our conversation there. So benefit per cost. That is secara general. Okay, what is NABC? So makna kalau you ada saya sebenarnya nak showkan projek sarjana muda dunia NABC. Saya dijemput tempoh hari ke mana Su? Mana? Itu tak mana saya kena pergi yang projek PSM projek dekat Iskandar Malaysia. Saya tak. Okey. Itu pertandingan kan, UTM ada, UTM semua ada. Tapi yang banyak menang UTM, dan semua student UTM yang menang tu dunia NABC. Sebab bila saya dihantar kursus ke sana, bila balik group saya diminta untuk jual lah NABC ni di kalangan student. We need to make a bengkel. So we do that bengkel. Dan kita punya approach dekat faculty, if you want to do projek sarjana muda, you need to present NABC. In fact, saya dah bagi template yang saya pernah guna lah pada some of the CUR atau RG yang ada dalam WhatsApp saya. So you need to niche approach, benefit dan competition. Yang mana satu you boleh letak lah. Okay, contoh ni, what is the opening dia, what's the importance atau customer needs, approach, benefit and competition is the closing. Okay. Yang ni boleh baca lah, saya tak nak sebab ni saya ambil daripada internet. Okay. Okay. Ini adalah saya punya chart ataupun template untuk pelajar projek sarjana muda kalau dia nak buat dengan saya. So dia kena present dengan saya. Biasa saya tak akan bagi tajuk apa-apa dulu. Saya kata, okay, you nak buat projek dengan saya. So what is your project? Dia mulalah cakap bla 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 bla. Okay, you punya project, so you start out dengan ni. Introduction. Kenapa you nak buat projek tu? Needs, the important, quantitative customer, market need. Approach apa you nak buat? Kalau you nak buat pipe air automatic for example. So what is your approach? Guna sensor atau guna cahaya matahari as a power source for example lah. Then what is benefit per cost? Dan competition dah ada orang buat tak? Kalau dah ada orang buat, kenapa you nak buat? Apa beza dia? So is a structure lah. Dia kena present dengan saya. Okay? Kalau saya setuju dengan dia punya konsep tu, then dia boleh buat PSM dia. Kalau saya tak setuju, dia kena baiki ataupun dia need to ambil tajuk saya lah for example. Okay, tapi saya lebih suka students come out dengan dia punya tajuk sebab dia free, dia boleh tahu apa dia nak buat. Okay. Bagaimana, tapi different pula dengan saya dulu masa saya buat PhD, saya tak ada tajuk supervisor saya bagi. Tapi sebenarnya saya buat PhD pun saya tak nak buat. Okay, saya sebenarnya tak tahu apa tu PhD. I don't know what is a PhD. So bila saya graduate daripada Sheffield City Polytechnic, so I'm graduate from Sheffield City Polytechnic. Masa tu term, di term, makna if you fail, you can resit. Okay, after 2 weeks you can resit, you pass, then you dapat degree. So saya tak tahu saya boleh lulus ke tak. So saya pergi tiket balik adalah 2 minggu lepas result keluar. Okay, so alhamdulillah bila result tu keluar, saya okay. Okay. So saya ada 2 minggu tak tahu nak buat apa. So during the 2 weeks tu saya pergi makmal lah, tolong technician, lab major. Betul bacalah apa ni buku-buku yang ada, manual. But it's different. Kalau dekat, saya tak tahu lab kat sini sebab saya tak pernah masuk
tak pernah ajar lab kat sini. Kalau kat UTM saya pernah lah. Biasanya lab kat Malaysia atau dekat tempat kita, manual tu tak diikat dengan equipment, betul? Manual tu ada pada technician. Betul ke salah? Betul. Kalau kita ikat, besok dia dah tak ada dah manual tu. Kan? Dia dah jual ke dia apa saya tahulah. Tapi kat sana manual tu diikat dengan equipment. So saya boleh baca manual tersebut. So bila after saya pergi makmal tak hari, so akhirnya ada satu pensyarah tu nampak saya, so dia call saya, dia kata, "Oh, Ruzairi, your result is okay, you want to do PhD with me, you want to further study to do PhD. Kalau you jawab apa?" You ada saya jawab apa? Ada yang dah tahulah, ada dia jawab apa. So my answer is, what is PhD? Saya tak tahu pun PhD itu apa. Dia pula terangkan saya PhD macam ni. So moral tak sini, ada kemungkinan you punya undergraduate tak tahu apa nak buat selepas ini. So you need to offer dia master, PhD, beritahu dia. Sebab kalau saya ambil pada cerita saya tadi, saya memang tak tahulah what is PhD. So that Ferry Dazoloi ceritakan, tapi saya tak minat dengan topik dia, so cari orang lain. So saya buat PhD dengan orang lain lah. That is initiate my PhD. So PhD tajuk dia pun daripada Professor Green punya tajuk, dan saya develop dengan dia. Okay, balik pada sini. So you want to buat projek, you perlu ada NABC. You nak buat small mini project dekat you punya dalam teaching, you boleh suruh student buat NABC. Kenapa you nak buat projek ni? For example lah. Okay. So individual prepare the presentations. Okay. What is need, approach, benefit, competition. Okay. Saya akan bawa satu contoh projek yang saya buat guna NABC. Dia macam saya kata, dia related daripada kemalangan Sunny Express di Ipoh. Saya tak ingat tarikh dia. Di mana 8-9 orang meninggal, di mana bas 2 tingkat, kan? Dan kalau you ikut perkembangan daripada berita dan surat khabar, pemandu dia clearly says dia tertidur. Dia tertidur. Okay, tertidur is the magic word kat situ. Important word, tertidur. So saya dengan tim set up tim apa di bila tim ni banyakkan student lah. Okay, student tu biasanya student undergraduate pun yang belajar Chancellor transducer saya tu, ataupun ada berapa projek student atau PhD student yang boleh lead, termasuk J lead juga projek ni. So saya kata magic word kat situ is tertidur. Okay, apa you boleh cakap tertidur? Apa dalam mind you? Kalau ada orang boleh kejut dia, tak jadi macam tu, betul? Kan? So my point dalam my team is, you create satu sensor, sebuah sensor, satu sistem. Kalau orang tu tertidur, alarm akan bunyi. Dia sama je dengan SMS tadi. So saya punya work lebih kurang sama je. Okay? Kalau dia tertidur, kalau orang tu tertidur, biasanya kalau dia tertidur macam mana? Kalau dia tengah duduk, tertidur macam mana? Ya kan, tengah duduk macam tu. Adalah orang tertidur macam ni, memang ada. Tapi biasanya ke bawah, biasanya. So kita create sensor, bila orang tu tertidur, satu, alarm bas akan bunyi, dua, akan send SMS kepada polis ke, kepada siapa-siapa lain lah, kepada owner of the bus ke, kita boleh call dia dan apa lebih selamat. Kalau ada alarm dalam bas tu, bermakna pemandu tu terjaga, orang lain pun terjaga. Sebab word dia tertidur. That we create projek dalam masa 2 minggu. Dan projek ni berjaya dapat dalam TV1, TV3 dengan surat khabar Chinese daripada Singapura datang. Tapi orang kata apa, value of depth dia tinggi. Nak commercial is not easy lah. Okay, nak commercial not easy. Saya tunjukkan video macam mana projek ni saya buat. Saya guna NABC. Okay, tapi sebelum saya buat NABC, saya tunjuk dulu macam mana projek ni work, supaya you all boleh ada in mind macam mana the next project yang you boleh buat lah. Saya namakan SNES, Smart Nap Alert System. Okay, very
pada saya mudah saja 2 minggu. Dia tak pernah masuk mana-mana pertandingan. Sebab saya buat just untuk cater that case lah. Okay, kita tengok video kalau boleh buka lah. Suara dia tak kuat. Okay, menurut bandar 10 penumpang 2728. Okay, berdekatan Ipoh. Yang ni Sunny Express lah. So kita rasa dia boleh menelakkan kemalangan. So ni ada dalam beberapa surat khabar lah. Ini J. Suman, yang ni Dr. Hafiz daripada Unimap. Mungkin dia pernah datang sini, dan you all mungkin pernah jumpa dia. Jadi demo, ni Dr. J dulu masa dia student. So dia powered pada DC 12 volt cigarette lighter. Okay, dengan sistem di sini. Yang ni masih wired lagi. Kita buat second stage dia wireless. Sekarang sini masih wired, di mana dia perlu pakai tak telinga dia. Dan ada wire dia lah. Okay, kalau dulu, kalau yang latest punya kita pakai wireless. Yang ni kita boleh beli sensor ni, tapi yang lain ni kita kena buat sendiri. Okay, just guna microcontroller. Pada saya very simple lah. Bila kita tidur, alarm akan bunyi. So sistem tu akan set SMS kepada owner lah. Contohnya Hafiz is the owner. So SMS akan send kat sini. So ni adalah lab saya dekat UTHM lah. So dia nampak ada signal, ada SMS, so dia akan call J, apa yang berlaku. Walaupun ini berlakon, tapi you nampak how the system work lah. So Hafiz akan send akan jumpa call J and tanya what is happening to J, sebab sensor tu activate. Hello Hafiz. Di mana? Kau ngantuk ke? Kau dapat SMS ni? Okay. Take care. Okay, bye. Okay, thank you. Okay, bye. Okay, that is some of the project yang you boleh initiate daripada current problem, for example. So apa yang sedang berlaku. So dengan kata lain, you need to sentiasa berfikir lah. You need to think. Okay. Lepas tu you boleh duduk and cuba buat satu projek yang berguna ataupun yang boleh boleh di-apply-kan lah. Okay, tadi video yang ni macam mana saya pitch. Saya gunakan NABC sebelum buat projek di sini. So saya beritahu latar belakang. Saya jaga tu very quick. Okay, apa yang berada, apa yang berlaku, apa problem dia yang sebenarnya. Sebab dia kata dia tertidur. Dia tertidur bukan sengaja lah. Okay.
Okay, kita kalau buat projek ni, dia akan save about 8.8 billion, okay, due to accidents lah. So current methods, earpiece sensor, okay, is not vision system. So cost lebih kurang RM200. Apa consist of? Sensor, earpiece sensor kita beli, actually ada earpiece sensor ni RM5 saja ke RM7 yang saya beli dulu. Okay, control device. Okay, approach yang you buat apa? Okay, you ada apa? Dia send SMS, market demand, you interested or tidak, manufacturing partner. Okay, that is how the student akan pitch pada saya bila dia nak buat sesuatu. Okay, dia kena sediakan NABC. Okay, bisa tak nak itulah. Okay, okay. The next one is bila saya mengajar, semua kita mengajar ada assignments. Okay, so how you relate research dengan assignment ni apa yang saya buat lah. Okay, tapi saya pergi further. Sebab tu as I beritahu, okay, kalau saya di UTM, saya lebih suka mengajar undergraduate daripada postgraduate. Undergraduate rather than postgraduate. Why? If you teach undergraduate, you have about 60 students. If you teach postgraduates, only 10, 11, paling banyak pun 20 lah. Okay. Sebab semua assignment yang saya dapat, all the assignment that I get from the students, so I can do book chapter. Okay, saya boleh buat bab dalam buku, or saya boleh send a papers. Okay, saya pernah send lah, ada 2-3 yang dapat Scopus punya journal. So kalau you lihat, yang paling mudah ni first assignments. Okay, technical paper writing on sensors and transducer. So task yang saya bagi student tu, dia kena review 8 research technical papers related to sensor and transducer development or research. Sebab ini ialah untuk pelajar mata pelajaran yang ni master lah. So advanced instrumentation and measurements. Okay. So saya bagi contoh, saya bagi jurnal yang dia perlu baca dan apa dia perlu tulis, dan minggu ke-7 dia kena hantar pada kita, pada saya. So student tu kena belajar buat literature review. Daripada literature review yang dia baca, dia kena buat rumusan. Daripada 4 sensor yang dia belajar, yang dia baca, ataupun apa yang dia perlu nyatakan dalam laporan. Sebab laporan dia tak silap saya 7 atau 8 muka sahaja dia kena hantar. So daripada situ student dapat belajar lah. It's a individual. Okay, kalau you nak benda ni, contoh you boleh dapat pada saya, tak ada masalah. Puan Su ada dia punya kopi. That is assignment 1. Then kalau you lihat kat sini, by week 7 you ada 60 articles. Betul, 60 articles. Dan biasa saya baca semua. Sebab tu saya akan panggil menanya-nanya depan saya, sebab student nombor 7 dengan student nombor 30 sama. Student kan, dia cut and paste. So saya tanya, siapa tiru siapa? Dia mulalah gaduh, kau tiru aku tiru kau. So sebab saya suka baca, saya baca. Daripada 60 artikel, might be 40 or 35 yang high quality, good quality, you boleh jadikan chapter in books. That's why kalau you lihat last year, sebab tu saya paparkan siapa yang highest book chapter, highest H index, highest proceeding, higher journal, semua orang nampak lihat. Sebab tu saya punya 43, tak silap saya. Betul lah, tak silap saya lah, 43. So saya gunakan stok yang saya ada, sekarang dah habis lah. So last saya ajar 2016, saya ada students. So 43 tu hasil daripada students. So saya berbual nama student yang pertama, lepas tu correspondent author saya ubah suai lah. Okay. So bermakna daripada assignment, you boleh dapat daripada assignment 1 ni, pertama you boleh teach student tu bagaimana nak buat literature review. Betul? Dia kena baca. In fact, mula-mula saya buat, dia akan tanya saya, Prof, nak cari paper ni kat mana? Saya kata, you beli asok khabar dia. Sebab you paper je dia mesti ingat asok khabar.
Tak, saya cakap lah you kena pergi library ataupun online macam ni. So dia belajar cari bahan. Dia bukan belajar, dia kata I don't want from books. You tak boleh cari dalam buku. Sebab tu saya bagi source contoh lah, saya bagi kat sini. So dia tahu. Okay? Yang masa tu UTHM Sign Direct ada, so dia boleh buka sendiri. Okay, so dia dapat. That's why how we develop student punya internal research. Bila dia baca, dan kalau student ni biasa dia boleh buat PSM. Next semester boleh buat PSM, kalau tak silap saya lah. Bila PSM, dia akan datang balik dengan saya, dia tadi nak buat projek ni. Projek yang dia buat assignment tu. Sebab dia dah tahu dah. That you relate dengan you punya pengajaran lah. Okay? That makna you dapat satu student tu belajar buat literature review, kalau lepas tu dia nak buat PSM, lepas tu dia dah tahu, kalau dia nak buat master, buat PhD, dia dah tahu dah what is literature review. Yang kedua, dia boleh buat review papers. Ini macam review lah. Okay? Dia buat sensor, level sensor for example. Dan dia review, orang satu buat macam ni, dua buat macam ni, tiga buat macam ni, empat macam ni. So yang ni yang mana paling baik? Yang kedua paling baik. Kenapa? Bla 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 dia cerita. Okay, so dia review orang lain punya. Okay. That is project satu. That's why saya dapat banyak book chapter lah. Dan ini assignment 2. Dia besar sikit. This is biasa in groups. Okay. Biasa in groups di mana saya bagi dia punya narrative dia, saya bagi. Dan dia kena come out dengan dia punya solution. Biasa 40-50 muka. Kalau yang pertama ni, temperature sensor level are needed for the tank that hold the liquid. So what kind of temperature sensor? What is level sensor? Sebelum dia buat benda ni, dia kena baca narrative statement ni dan dia kena draw PID. Apa PID? Saya pun dah lupa apa PID. Piping Instrumentation Design, Piping Instrumentation Diagram, PID. Dia akan tulis ini kolom yang baldi pertama, baldi 2, baldi 3, bla bla bla. Okay. Bila saya throw ni, biasa tak every semester saya buat assignment yang sama. Sebab dia tak boleh tiru. Sebab saya baca. Okay. Dan kalau dia tiru pun saya tahunya. Okay. So dia akan buat team. Okay. Dan masa saya mengajar pesisir, okay, one of the calon pelajar tu adalah manager Shell Miri. Dia memang fly every week untuk dapat master. Dia senyum je bila dapat ni. Sebab apa? Lepas tu dia tak buat tau. Dia suruh orang bawah dia buat. Dia come out dengan very thick punya laporan. Sebab memang bidang dia. Jadi dia dah tahu dah. Tapi dia boleh explain lah. Tapi saya tahu bukan dia buat. Tak mungkin dia buat ada masa nak buat semua tu. Okay. So that is the idea. Pada student tu akan buat in groups. Okay. Dan saya jahat lah biasanya. Saya punya spec groups. So spec group saya kalau 4 orang mesti lelaki, mesti perempuan, Melayu, Chinese ataupun Indian. You tak boleh semua perempuan, you tak boleh semua lelaki, you tak boleh semua satu bangsa, tak boleh. So saya bagi dia pilihan. You nak set you punya group sendiri atau saya set. But criteria is that one. Lelaki, perempuan, Melayu, Chinese, Indian. Mesti ada dalam group tersebut. Kalau tak cukup, so you bolehlah pick. Tapi at least perempuan lelaki mesti match me, mesti ada. That is my criteria lah. Dan kalau ada international student, must be ada international student. Saya tak nak international student, nanti dia bersama dia saja. Okay, so at least dia boleh mix dengan local, dan local juga boleh mix dengan international dalam assignments. So you need to blend each other lah. That is apa yang saya buat. Okay, so bermakna student tu in groups, dan pada sini dia dah kena discuss in group. So maknanya besok bila dia kerja, besok je dah ada dah pengalaman untuk discuss sebenarnya. Okay. Dan biasanya ada pembentangan. Dan biasanya that presentation must be, semua kena present. Everybody have to take part. Okay, kalau you have 4 in the group, so
part 1, student 1, part 2, student number 2 and so on. Okay, it's not just number 1 present semua. It's not like that. So bermakna you kena we need to work as a team lah sebenarnya. So everybody has to come out dengan dia punya strategi, dia punya finding and so on. So ni ada contoh assignment yang saya pernah bagi student lah. Saya rasa related dengan apa yang research saya dan saya bagi kepada student on the teaching side. Okay, kita pergi pada last punya. Okay, saya pernah buat satu proposal PRGS, Prototype Research Grant Scheme. Yang ni kali pertama PRGS di offer, dibuka oleh KPT. Dan kategori yang saya masuk adalah social science. So you boleh fikirkanlah. So saya is a electrical engineering. Then my proposal is social science. Okay. So I put this proposal. Apa proposal saya buat yang you nampak kat depan ni lah. Okay. So bagaimana is a electrical part buat as social science. Okay. So I put this proposal up and the cost yang saya minta is, ni sebab Helmi punya lah, tanya Helmi. Berapa Helmi cost dia? 400 lebih, 500 lebih mula-mula. Lebih kurang 500 lah tak silap saya. Okay. So, atau 400 lebih, saya tak ingat. The cost of the projects. We go for the ceiling. Then they call me for presentations. Okay. Hari kedua puasa di Seremban. Okay, so Helmi datang, saya pun datang. So they put us first slot 8:30. Okay, but other slot start at 9. But our slot start at 8:30. Jahat kan dia orang? Dia ada parallel, ada 8 group tak salah saya. But our group is 8:30. So why? Dia kata ni first time. Ini yang cakap ni adalah penilai Datuk Ikram dan sebagainya. This is the first time we see social science put a budget more than 400k. So what the hell they want to do? They want to do it. Apa benda dia nak buat ni? 400,000 dia minta. Orang bidang social science. Kalau electrical dia tahu. So dia buat saya punya paling awal. Dan kita bentang. Okay. So dalam slide ni ada dua. Yang pertama apa yang saya bentang kepada panel. Dan slide yang kedua nanti ialah bila dah siap macam mana dia jadi. So you all boleh nampak lah. So how we apply dan macam mana dia jadi. Okay. So sistem dia sama macam sistem tadi. You dah tengok video yang pertama tadi. So that is system is Dr. Helmi punya sistem. Okay, similar to apa kita apply untuk PRGS. Okay. So ini ialah title. Okay, ini saya pitching masa di Seremban dahulu, masa panel dulu. Okay, electrical capacitor tomography instrumentation prototype for high educational institution lab equipment. So saya jadikan saya punya apa yang saya buat ECT ni as the lab equipment. Okay, saya ada produk, saya nak jual. It's not easy to jual benda-benda yang macam ni pada company, but we can do it. But kalau you buat as a lab equipment, much more easier. Okay, that is apa yang saya rasa lah. Okay, so proses tomografi instrumentation research group bottom ni adalah research group saya. Kalau kat sini ialah focus group. So this is our objective, to develop multi-purpose flow measurement instrument which enable multi-phase liquid material, water, gas, oil monitoring without separating the process in existing educational laboratory. Okay. Kalau you lihat kat sini, sampai sini saja ni apa yang saya buat selama ni. Okay. Tapi saya sambung sikit in existing educational laboratory. So saya jadi social science. Kalau saya buat sampai sini saja, saya titik sini, dia jadi electrical, betul tak? Proposal ni jadi electrical. You tak boleh masuk social science. Tapi saya tambah existing educational laboratory, so it become social science. Social mean that dia dalam bidang education. So apply tu dalam bidang education. So ni produk feature atau produk yang bakal terhasil. Dia ada 16 electrode. Okay.
multi-purpose dan lain-lain ni lah. So ni gambar yang cerita cadang. Okay, yang cerita sebab dalam PRGS ni ialah produk tu dah ada dan you nak enhance. Okay, so dalam ini kita dah ada produk ni, kita tunjuk kita nak enhance as the lab equipment. So market potential saya nyatakan. Okay, saya ada industrial partner. Dan apa kelebihan produk ni? Okay, produk ni hanya menang bronze dancer di Geneva. Dia pergi sama-sama dengan SMS system tadi, tapi SMS system tu yang menang hadiah utama, ni menang Geneva dancer saja. So saya buat kelebihan produk bermakna sedia ada. Ini yang ada di lab UTHM, di lab kawalan proses saya. Okay. So saya buat, okay, apa perbezaan dia. Actually this done by the students lah. Okay. Then target market, okay. Dan apa kita nak buat dalam teaching and learning? Ini ada orang nak lihat. So kita kata kita akan buat instructor, lecturer apply PBL, problem based learning for teaching and learning. Dan kita kata kita akan buat beberapa modul untuk microcontroller, computer programming, sensor modeling, signal conditioning and signal processing. Ini yang kita akan buat, yang kita promise. This is bagaimana kita nak buat prototype tersebut. Step 1 apa, step 2 apa, dan kita propose 3 prototypes. Dan kita akan beri pada UTM, UTHM, Unimap, Politeknik dan satu stool. Ada, ni kita cadang lah dengan 3 prototype sahaja. Okay, kita ada partner. Stage 2 apa. Ni latar belakang penyelidikan daripada board yang saya ada di, saya pernah dapat e-sign, so is following the successful of e-sign products. Okay, so ni budget yang saya minta. Okay, so 332k yang saya minta. Okay, okay, yang saya minta is 332. Okay, so berapa yang akan beri saya akan beritahu kemudian. Ini adalah gambar di lab saya, flow system, okay, ECT. Okay, pilot plan for system model, you boleh nampak kat sini kalau ada video. Okay, saya tunjuk some video sistem yang saya ada. Okay, okay. Saya minta 332,000, 332k, 332. But the panel only allow 180. If I'm not mistaken, it's 180. 180 lah silap saya. But you have to cut from 3 or 4 prototype kepada only 2 prototypes. Dan di cut off kat situ. So we did the project, and then we accept the offer. Then after 2 years, this is the end report. Okay. So saya mula balik, saya just mula apa saya, slide ni sama yang saya present pada KPT. Okay. 180, saya dapat 180. Okay. 2 tahun, ada extension sikit kat sini. Okay. So 180 yang saya dapat. Okay. So this is the researcher. Okay. So you boleh kenal beberapa nama di sini. So yang present on that day is Dr. Liao Peling yang present final presentation. Okay, J masa tu J Sumat is my research officer, RO. Okay, status pelaksanaan is 100%. Okay, perbelanjaan dia 98%. So boleh lihat kat situ. Ini is dari sistem radis. Okay, ini hasil yang tercapai for this project. Okay, yang pertama kita ada penerbitan dalam 9 index journal, 3 international conferences, dan kita ada 1 buku, 1 book and 1 PB lab sheet, problem based learning lab sheet. Dan harta intelek kita ada beberapa yang ranted di sinilah dan ada yang sedang file. Kita ada 1 modal insan, research officer, dan kita pernah dapat gold medal dekat IPEX. So that is our penyelidikan tercapai. Yang ni tadi produk dia, flow system. Okay, ni you dah tengok. Ni harta intelek yang kita dapat. These are our publications. Okay, hasil daripada projek ni, 1, kita boleh dapat buku. Okay, di mana we write a book on the electrical capacitance tomography principle, techniques and applications.
So bermakna daripada research yang you buat, you berhasilkan buku. Okay, hasilkan buku yang related lah. Dan yang paling yang you all nak lihat is bagaimana kita buat tentang apa ni lab sheet tersebut. Contohnya daripada apa yang you nampak kat depan ni, we did one is kalau PBL ada memo. Yang ni tak ada IP, tak ada memo. So we create a memo. Okay. Sekarang ni PBL dah tak ada lagi Ada? Oh ada. Saya pun dah tak ingat dah. So we create a memo kat sini for instructor. Okay, so mana dia baca dia akan tahulah apa yang terjadi. Dan kita ada nota atau buku. So contohnya N1 nota yang pertama. Okay. Apa yang dia student perlu tahu. Okay. Yang student yang apa perlu tahu sebelum dia buat projek ni lah. Okay. So jawapan pun kita beri sebenarnya jawapan yang kita siap jawapan lah kalau lecturer nak gunakan. Dia dah hilang terus. Okay. Sekejap Okay, yang bawah ni adalah lab dia ataupun dia punya lab sheet. Kalau saya lihat yang apa ni Tromsol modeling, kalau instructional pack dia kat sini. So kita bagi instructor modeling of ECT. So daripada research yang kita buat, kita cuba beri supaya instructor tu lebih faham lah. Okay, kalau PBL, instructor nak kena faham apa yang dia buat. Okay. Dan seterusnya. So ni adalah contoh working instruction yang kita ada. Okay. Kita dapat instrumental laboratory student pack. Benefit dia. Okay. Bila dah habis, kita dah ada, kita nak lihat adakah projek yang kita buat ni bermanfaat kepada student ataupun tidak. So kita buat pre-post quasi experimental research did by Dr. Fatin. Okay, ada student tu sebelum dia belajar, dia tengok sistem dan lepas tu sama ada dia tahu atau tidak. Dan kita dapati ada improvement lah daripada sebelum dia tahu dengan selepas dia tahu sistem ni. So different dia ialah 4.8. Okay, so ni at the end. Okay. So this the project yang saya bawa, yang saya rasa membantulah researcher dalam dalam memasukkan atau sharing dia punya research dalam dia punya teaching. Bila you sharekan, you akan dapat deeper understanding of knowledge, for example. Then develop intellectual capability of the student, experience of independent research and inquiry. Contoh yang paling baik tadi adalah dalam assignment tadi. Okay, so student buat literature review, for example. Okay, dia buat literature review, then dia ada teamwork. Dan kita boleh gunakan as a book chapter. Okay. So saya rasa itu saja last daripada saya. Kalau ada apa-apa soalan yang nak tanya, so boleh tanyalah. Okay, sila kalau ada apa-apa soalan. Kalau tak related dengan tajuk, saya minta maaf lah. So any question you would like to ask? Ya, sila Ti. Okey. Student saya pada pandangan saya, kalau you mengajar satu subjek, contoh you mengajar sensor transducer for example, then you bawa student tu melawat factory lah, you melawat factory for example. That is very good sebab student tu nampak the real cases. Okay. Tetapi you perlu ingat juga macam kita tahu bila you melawat kilang ada berapa risiko yang dia perlu Okay, thanks. Berapa risiko yang dia kena lihat. Okay.
Kalau boleh, that risiko sebelum you bawa student ke factory for example, is good kalau you terangkan dulu what is risiko yang ada dalam factory tersebut. Okay. Contohlah, kalau you bawa ke kilang chemical for example, okay, mungkin dia ada boiler panas for example. Atau yang paling senang saya, kalau saya bawa student melawat industri, saya akan, rule of thumb dia macam ni je. Bila you jalan, you akan nampak line warna hijau, line warna merah atas lantai. So you jangan melintas ke sana. Saya punya rule of thumb lah, you kena ikut line hijau sahaja. That's antara perkara yang you perlu perlu bagi tahu lah. Tak tahu mungkin saya jawab ke tak, saya tak sure lah. Tapi that is apa yang saya buat lah. Okay, ada lagi soalan? So mungkin yang lain pun boleh share bagaimana dia embedded dia punya research dalam pengajaran. Ada yang boleh share ke? Especially you buat assignment tak? Kalau you buat assignment base, macam saya buat kan, so you boleh dapat banyak, you boleh ajar student tu bagaimana nak jadi good researcher. Starting kalau you lihat assignment 1 tadi is a literature review. Assignment 2 tu more on group punya perbincangan lah. It's a win-win situation. Tak ada Okay, kalau ya ada. Okay. Okay. Time management. Okay, so soalan tadi is tentang time management. Kalau dari segi experience saya lah, biasa saya akan datang office lebih kurang sebelum saya cerita tu, saya cerita lain dulu. Okay, dalam my focus group ni ada pernah seorang datang jumpa saya dekat masa saya penarah RMC. It's not pensyarah muda lah, quite senior jugalah, tapi taklah senior, dalam 38, 37. Dia datang jumpa saya, dia kata, Prof, saya tak ada masa nak buat semua ni. Dia kata, nak buat claim-claim dalam radis ni susah. Dia kata, nak buat online claim ni susah. Okay, saya suruh dia duduk dulu. Okay. Dan bila duduk, bila berbual, dia mula keluar air mata lah, perempuan lah. So saya tak ada tisu, saya panggil PA saya bawakan tisu. Okay, kasih dia tisu. So saya tanya dia, doktor datang kerja pukul berapa? Oh, saya datang kerja 8.30. Saya kata, mana you belajar datang kerja 8.30? Dia diam. Sebab saya kata dalam general order you datang pukul 8. Saya kata, okey, tak apalah you datang. Kenapa you datang 8.30? Oh, anak saya tak boleh bangun pagi lah, bla bla bla. Dia nak hantar anak dia pergi nursery. Okey, tak apalah. Lepas tu saya tanya, 8.30 doktor macam mana? Oh, saya pergi 5.30, saya punch card dulu. Ni saya punch in dah. Lepas tu saya diminum. So doktor balik pukul apa? Saya balik pukul 9.45. Lepas tu saya mengajar pukul 10. Lepas tu sampai pukul 12. Lepas tu saya keluar makan. You nampak tak? Tak ada masa dah. Masa dah habis. Lepas tu you makan sampai pukul 2. Dia petang saya ada masa sikit lah, dia kata. Kan? Tapi pada saya, time yang paling baik sekali adalah pagi. Pada saya lah. That's why masa saya buat PhD, saya datang pagi. Pukul 6.30, pukul 6 saya dah jalan dah daripada rumah. Perahu dah tak ada dah. Kalau perahu ada, saya pernah kira berapa jauh saya jalan daripada saya undergraduate kepada PhD. Sebab saya duduk tempat yang sama lah. So sebab saya kira, sebab perahu masa tu dekat UK sama saya daripada dekat Lancaster. So saya kira saya jalan kaki lebih kurang 7,300 km daripada first degree kepada PhD. Sebab every day saya jalan lebih kurang 2 km pergi, 2 km balik. Tapi is dalam bandar lah, in town. So you buat window shopping lah, you tak rasa jauh. Okay. So kenapa pagi? Sebab my supervisor akan ada pukul 7. Dia datang daripada Bradford. Dia akan cari saya. Macam mana saya cari student saya lah. Dia akan cari saya, bla bla bla, discuss. Dan lepas tu dia biarkan saya. Dan nanti pukul 1 dia balik. Dan 1-5 minit saya balik lah. Okay. Sebab dia nak balik cepat sebab dia tak nak peak hours. Nanti jam dia kata. So saya okey lah sebab 1.20 is home and away kan. So
okey lah, jalan kaki 20 minit je boleh sampai rumah. Okey, balik pada cerita tadi. So saya cakap dengan my staff, tak boleh ke you datang awal, you terjuk anak you awal. Okay, budak kecil boleh terjuk awal, dan you hantarlah awal, you masuk kerja sebelum pukul 8. Saya datang 7 suku, saya hantar anak saya sekolah, dan 7 suku, 7:30 saya dah sampai. For first 30 minit tu saya selesaikan semua claim yang ada. Student saya, if my student did claim, did beli-beli barang research, dia want kena endorse by saya lah. Saya aja yang boleh claim. Saya bayar cash pada mereka, dan lepas tu saya claim. Mana kalau tak betul, saya tahu tak betul lah. Okay. So saya buat yang tu. Then after that pukul 8 kita dah mula kerja. Okay. So it's good that biasanya saya tak keluar minum lah. That's why saya anti orang keluar minum kot. Saya propose nak tutup gate UTHM tu. So you all duduk je dalam ni. Okay, you tak payah pergi minum. Pada saya pergi minum makin apa? Tak tahulah. Okay. RMC, staff saya, RMC, ini menular di UTM lah bila saya akhir term kata saya nak balik jadi dekan dan sebagainya. So dia orang SMS my staff kata, betul ke Prof Ruzairi tak kasih staff dia minum? So my staff jawab betul. My staff tak boleh pergi minum. Pukul 1 sampai pukul 2 saya tutup surau. You nak sembahyang pukul 1 sampai pukul 2. Betul lah, you nak sembahyang masa rehat lah, betul. Bukan you nak sembahyang lepas rehat. Sorry lah, saya bukan tutup siapa-siapa. That is apa yang saya buat. Sebab saya nak my staff ada di tempat kerja yang betul. Okay. Dia tak boleh minum, maksud saya dia nak minum boleh, tapi dia bawa bekal, kita sediakan pantry. Good pantry with microwave, peti ais dan lain-lain, coffee maker semua kita sediakan. But gile-gile. Kalau you nak beli, seorang beli untuk 5 orang for example. That saya punya itulah. Sebab saya rasa kalau dia ada di meja dia lebih baik daripada dia pergi beli kat depan tu balik semacam masa sebenarnya. Okay. Dan saya pernah juga implement di mana kalau staff tu nak pergi bangun daripada tempat dia nak pergi bilik air pun dia kena touch RFID. So saya tahu berapa lama dia kat bilik air. Sebab saya kira berapa lama staff tu berada di meja. Okay, that's why apa yang saya buat dengan student saya sebenarnya lah. Helmi tak pernah kena lah, generation lepas dia tak silap saya. Okay. So my point kat sini, kalau you buat betul-betul, you banyak masa ada. Kalau tak lepas ni kan, ni bulan puasa kan, pukul 1, pukul 2 you tak makan kan, you ikut cara saya. Pukul 1, pukul 2 kunci bilik. Jangan tidur. Kunci bilik dan you buat kerja, pukul 1, pukul 2. Dan kalau saya hari biasa pun dah 20 bulan saya kat sini, 16 bulan saya kat sini pun saya memang tak pernah keluar makan. Kecuali makan tu disediakan dalam meeting dan sebagainya. Sekarang ni dah tak ada duit, meeting pun tak ada makan. So saya buat apple je lah, makan. That is you kena manage you punya masa. Okay? Dan saya tak bawa balik rumah kerja saya. Biasa saya akan habis di office. Dan saya ada target saya. Sebab tu saya ada report card. Balik pada report card lah, saya ada report card saya. Okay? Dan mungkin juga ada anugerah pada saya, di mana saya duduk je, saya betul paper sikit-sikit saya dah boleh hantar. Ada juga orang yang dia nak betul-betul tak boleh betul, sampai 2 bulan tak boleh betul. Ada juga. Itu mungkin bahagian dia. Tapi apa yang penting kat sini, yang pertama is time management you. Kalau betul kena hantar anak, okey tak apa. Saya juga hantar anak, ambil anak sekolah agama masa saya ketua jabatan. Okay. Tapi kita manage, kita ambil setengah jam for example dan kita balik office balik for example. Dan kita buat kerja kita yang apa? Rutin yang biasalah. Tapi saya memang mungkin saya tak berbual, so saya buat kerja saya. Siapa nak berbual, saya tengok. Kalau orang tu, saya tahu kalau berbual dengan dia 2 jam tak habis. So saya cakap my PA, you set. PA saya jahat juga. Okay, setengah jam saya ada appointment. Nanti dia cakap lah, dia datang je setengah jam, dia kena keluar. Taklah, tu berdosa kan. Tak, tapi time management itu yang saya buat. Biasa pagi is very effective. Kalau tak ada meeting, tak ada apa, you boleh tulis paper, you boleh tulis proposal dan sebagainya. Dan you should give freedom to the, kalau you postgraduate, give freedom to postgraduates. Okay. Kalau student postgraduate saya perempuan, so kata you nak menyandung ke, you nak beranak tu strategi you. Saya tahu 3 tahun you submit thesis.
Contohnya lah. Okay, tak ada halangan dan sebagainya lah. But you have to monitor. Dan time management balik semula pada report card tu lah pada saya. Walaupun you all tak suka, kata Cik SPI ni aktivitas student lah, sebagainya lah. Tapi you perlu ada perancangan. Saya tanya you, sekarang ni bulan 6, akhir bulan 5. Bulan 6 lah, besok lusa bulan 6. Berapa paper dah you tulis? Yang paling mudah lah. Berapa banyak book chapter dah you tulis? Siapa dah tulis 5? You tak tulis. Kenapa you all tak boleh tulis 5? Saya boleh tulis 15? Dia kata banyak student. Mungkin juga saya. Tapi stok student saya dah tak ada dah. Dah habis dah student saya punya apa. Tu saya boleh buat sendiri lah. Daripada mana-mana apa TC, PSM tu saya boleh cuba buat lah. But you need time. You kena, sebab tu you kena tahu apa you buat. Research proposal berapa banyak you ada. Tak payahlah Prof, nanti FRGS dah tutup, tahun depan boleh buka. No, you kena buat sekarang. Sebenarnya you simpan. Saya banyak proposal. Bila nak saya ajar ambil je mana saya nak. Ada yang dapat, ada yang tak dapat, tak apalah. Bank of proposal. Saya tak dapat by research lah tadi. Sebab tu student saya tahu bila saya ngajar, saya baca assignment student. Saya tahu student mana yang boleh buat master. Biasa saya cuba pedang that student. Saya mungkin dah cerita pada you, tapi kalau yang belum pernah dengar ni cerita yang saya pernah buat lah. Seorang student tu memang very good, tapi dia tak nak sama belajar. Dia kata habis, dia buat projek PSM dengan saya. Dia kata habis belajar dia nak kerja, dia dapat kerja dah 3,000 tu gaji dia tak KL. So saya kata okay 3,000 okay tak apa. Saya kata okay, if you get 3,000 per month in Kuala Lumpur, can you list your expenses? Students kita suruh duduk, dia duduk lah. So dia list. Beli baju baru, new clothes, naik LRT lah, sewa rumah, food, semua bla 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 bla. Dia kata he has about 600 ringgit. Okay. 400 give to parents and 200 is save. Okay. So saya kata that is if you in KL. If you are in UTM, okay, you are studying in UTM, how much you spend per month? Dikira. Duduk asrama RM1.5, sebab bla bla bla, baju tak basuh, bla bla, naik botol kapcai, bla bla bla. Then he tell me, I spend about 600 ringgit to 700 ringgit per month. Okay, saya kata, buat macam ni saya kata. If you do your master with me, I give you 2,000 ringgit. So you have another 1,300 ringgit per month. If you take the job, you only have about 200 ringgit per month. You do your master, you has about 1,300. So dia terduduk lah. Betul juga tak saya cakap kan. So mentality student tu kena ubah. Okay, akhirnya dia buat lah master. Lepas tu dia tak nak sambung PhD. Tak apalah, yang tu that's okay. Tapi at least saya boleh pedang dia sampai master lah, dia dapat master. That is mentality pelajar yang you kena ubah. You have a good student, then you need to bimbing. So, biasa student ni dah masuk research lah rather than teaching and learning ni. Kalau you dapat student kan, student tak tengok tau you punya H index 10 ke 12 ke, dia akan tanya, you pernah belajar dengan dia profesor ni okey tak? Kau janganlah dengan profesor ni, dia tak tengok kau pun, dia biar kau je sama mati. Dia tak akan datang. That first student yang you ada atau second student yang you ada, you kena belai dia, kena buat betul-betul, bimbing dia. Okay. Tak semua, macam saya tak semua saya tahu. Okay, kalau saya tak tahu, saya cakap, okay, saya tak tahu yang ni. Saya tak tahu programming. Okay. Tapi saya tahu apa saya nak. Saya mungkin terror hardware, tapi saya tak terror programming. Tapi saya kata, saya tahu apa saya nak. Dan saya ada partner saya lah yang terror programming. So saya kata, okay, jumpa dia, tanya dia. Partner saya tu biasa dia tahu apa yang saya nak. Dia boleh baca lah. That's, you can selalu. Dia bukan, kau tak dapat aku pun tak tahu lah, kau pergilah cari sendiri. Student tu dah lah susah. You suruh dia cari. So relation. So biasa student tu akan tanya,
mouse lah. Dia tanya, pro supervisor tu okey tak? That is cara yang you boleh develop yourself. Sama juga dengan pengajaran. You ada banyak section. Dan you boleh lihat you popular ke tak. Kalau semua orang tak nak masuk section you tak popular lah. Ada sebab lah. Kalau ada 6 section tu, semua nak masuk section kita. Semua nak masuk section saya contohnya. Problem ni. Mungkin saya popular ataupun adalah hal-hal lain lah. Tapi kalau semua tak nak masuk section saya, kosong je, semua nak lari, mungkin you boleh faham sendirilah. Mungkin kena ubah cara you dan sebagainya. Okay. But yes lah, macam Dr. Ria kata tadi, time management tu penting. Sama ada pengajaran ataupun research. Walaupun saya banyak kepada research, tapi saya still mengajar. Cuma kat sini sahaja saya tak mengajar lah. Okay, so kalau saya mengajar kat sini, saya tunggal langgang student. Bukan saja malam, tengah malam pun kena ganti kelas. Okey, saya jawab itu. Kalau ada soalan lain, tak ada? Ada? Tak ada? Okey, tak ada. Saya ucap terima kasih pada semua. Kalau you nak slide ni, nak video, you boleh ambil. Boleh ask penisi AD ataupun Puan Su pun ada lah. Okey, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Yang Berbahagia Profesor TS Dr. Ruzairi Abdul Rahim dan sahabat-sahabat semua. Untuk mengakhiri majlis kita pada hari ini, kita akhiri dengan tasbih kafarah dan surah Al-As.